kami yung basi-basiin kini, bas kini oh. Bas kini oh. Kecuali atin siya pumunta sa ato o sa dua kali, ako hindi ko makalit sa ato na yan. So, kan kecil-kecil ya, bagus. Waktu lalu nalui pertama, oh iya. Yang ada? Maya, saya nanya nanti, Maya. Ya, nanti trailer gitu, bu, yang lagi mana? Trailer gitu. Pasti kan dia. Apa tu kekai? Apa Den? Dong, bubolong, silabong, bilabong, ah, apa ben? Bilabolong beli lagi, lagi, bila sampai beli lagi, beli lagi. Kidung yang ada, sama hari kalungan. Makanya dia tuh. 18 kali 2 berapa? 36. Ah, tobo tobo. Tuh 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 tuh. Kencang Ben. Montrang Ken, bekedas. Woi. Bekedas. Woi. Ada dah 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 dah. Ada dah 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 dah. Tutukin enggak plastik nih. Nah dah dah dah. Ada. Kang, ayo Kang sekali ronda Kang. Ini badan batu. Batu anggo nangges, nangges kenapa dan? Ayo kita mandi bersih-bersih alami. Peace. Oleh batu ru nedu. Penjanjal. Ya, kemarin kan kamu pinter. Kamu nyari batu. Batu. Gimana? Lumayan.
kok harus masuk YouTube? Nyeneman mangku nih. Hello, peace. Performing live from Callaway, North Carolina. This is Bali and Beyond, celebrating Galungan. Everybody's gathering here. All the Balinese and a few couple of guests attending our ceremony. Walking around. This is the guests. Couple of them arrived today. Thank you.